Aling manta na. Asong palang kaliro na. Manaliro na. Katina, manaliro na. Di mo na, di mo na manaliro na. Kukukukuk. Tantok tu pun ada kat tinggi bila. Mungkak bala. Kamu tengah cili baju mah. Teh, nama kau tu am. Iya lah. Pasal saya tak ni. Tinggal kerja kerja ni lese lalu ribu kota. Leh tak ni. Tin, tak lah tak lah ni. Kuli je pun ni tak ada nampi besu tak lah, kagaro ni besu. Ngeli dah, nampi ni tu dah lumpur lumpur nampi ni besu ni anu tak lah.